Hello guys, Assalamualaikum dan salam sejahtera So hari ini kita akan sambung kertas percubaan 2 Science SPM 2020 Kertas yang pertama iaitu soalan objektif Ok, kita pergi kepada soalan yang pertama Bahagian yang manakah A, B, C atau D mengawal aktiviti neuron So yang mengawal aktiviti neuron adalah nukleus iaitu D Ok, soalan yang kedua Raja 2 menunjukkan satu lintasan impuls bagi sejenis tindakan. Reseptor terus pergi kepada saraf tunjang dan efektor. Ini adalah tindakan tindakan refleks. So, so, jawapannya adalah tindakan refleks. Kalau tindakan luar kawal dikawal oleh medula oblongata, tindakan terkawal dikawal oleh cerebrum. Okey, nombor tiga. Apakah faktor luaran yang mempengaruhi minda? Okay, yang mempengaruhi minda faktor luaran ni kita dapat daripada faktor persekitaran iaitu pengambilan alkohol secara berlebihan. Okey soalan yang keempat so seorang itu tidak dapat menghasilkan insulin jika kelenjar endokrin X dikeluarkan daripada badannya. So yang menghasilkan insulin dalam badan kita ialah pancreas. Kalau ovari ni adalah untuk perkembangan seks perempuan seperti penghasilan susu dan sebagainya. Kelenjar tiroid fungsinya adalah untuk mengawal kadar metabolisme badan. Kelenjar adrenal dekat bawah pinggang kita tujuan dia adalah untuk mengawal kandungan air dan garam dalam darah. Soalan yang kelima tentang proses yang berlaku dekat kromosom. Proses ini nama dia proses yang major paling besar ialah meiosis. Kalau kita tengok proses meiosis ni, kromosom ni, dia macam rama-rama ni bertindih antara rama-rama yang lain. So ini adalah proses pindah silang di mana berlakunya proses ni akan berlakunya variasi. Sebab itulah contohnya mata kita ikut mak kita, tapi mulut kita ikut ayah kita. Dia proses variasi gabungan genetik ayah dan ibu. Okey, soalan yang keenam. Pokok bunga merah baka tulen P dikacukkan dengan pokok bunga putih, baka tulen, kiu. Semua tumbuhan generasi pertama menghasilkan bunga warna merah. Jika gen untuk bunga merah diwakili oleh R besar dan gen untuk bunga putih diwakili oleh R kecil, apakah genotip bagi P dan Q? Bila cakap pasal genotip, dia adalah tentang gambaran abjad. Contohnya R besar, R besar, R kecil, R kecil ataupun R besar, R kecil. So dia dah cakap dekat sini Untuk pokok merah R besar Pokok kecil R kecil So kita kena lukis simulasi So jawapannya bila pokok genotip R besar R besar Kawin dengan R kecil R kecil Dia anak generasi pertama dia yang kat sini Semuanya adalah R besar R kecil R besar R kecil R besar R kecil R besar R kecil So maksudnya pada generasi pertama Semua anak dia adalah berwarna merah kalau nak warna putih dia kena r kecil r kecil. Okey, contoh kalau generasi yang kedua ni kawin R besar R kecil kawin dengan R besar R kecil barulah dia akan dapat seekor anak bergenerasi putih r kecil r kecil. Okey, ini adalah namanya kita panggil dia dalam segi variasi. Soalan yang ketujuh antara berikut yang manakah keburukan mutasi? Okay, mutasi ni boleh menyebabkan penyakit genetik. Itu sangat buruk. Sebab tu janganlah terdedah kepada radioaktif. Seperti uh, bom Perang Dunia Kedua dekat Hiroshima. Contohnya dekat Chernobyl ada bom nuklear. Uh, walaupun tempat tu menarik untuk dilawati, kalau boleh jangan pergi untuk elak mutasi. Soalan yang ke-8 Raja 4 menunjukkan pembentukan kembar seiras yang dinamakan kembar seiras ni apabila satu ovum bergabung dengan satu sperma. Tapi bila dah jadi zygote, dia terbelah dua. Jadilah bayi A dengan bayi B. Itu kembar seiras. Kalau kembar tidak seiras, dia melibatkan dua ovum dan dua sperma. Zygote dia, dia tidak pecah. Ha. Okay, yang manakah betul tentang bayi A dengan bayi B? Yang betul ialah kumpulan darahnya sama. Sebab dia berkongsi sperma, berkongsi ovum, Ha, so, jadi dia adalah berkongsi kumpulan darah. Soalan nombor sembilan, antara sifat fizik argentum dan sulfur yang manakah betul? Pertama sekali kita kena tahu argentum ialah logam, sulfur bukan logam. Jadi logam konduktor haba yang baik, bukan logam konduktor haba yang lemah. Soalan nombor sepuluh, ditunjukkan satu rajah. Rajah ni dinamakan proses penyulingan. Dia adalah proses di mana dua campuran yang berbeza boleh diasingkan jika campuran tu mempunyai takat didih yang berbeza. Contohnya alkohol dengan air. Garam dengan pasir tak boleh sebab garam dengan pasir dia tak bercampur pun. Tak perlu nak masuk proses penyulingan. Tapi saja dah boleh. Kalau minyak dengan air pun tak bercampur. Jadi tidak perlu proses penyulingan. Hablo garam daripada lautan garam tak boleh kerana dua-duanya garam. Dua-dua mempunyai takat didih yang sama. Soalan yang ke-11, M ialah satu atom dengan 8 elektron dan 9 neutron. Okey, sekali kita nak tahu kat sini yang manakah isotop bagi M. Maksud isotop ialah nombor protonnya sama, tetapi nombor nukleon berbeza. Kalau kita tengok kat sini diberikan nombor proton. Ha, kat sini elektron. Bila elektron dia 8, proton dia mestilah 8. So kat sini jawapannya kita ambil 8 antara W dan Y. Sebab proton dia sama tapi nombor nukleon dia berbeza. Nampak? 16, 18. Yang ke atas ni tak tahu berapa kan? Nukleon bagi yang ke atas ni ialah hasil tambah proton dan neutron. So, proton kita tahu 8. 8 tambah 9 sama dengan 17. So, jawapannya adalah W dan Y. Kena tahu konsep dia, isotop Nombor proton mesti sama tetapi nombor nukleon berbeza. Soalan nombor 12 antara berikut yang manakah ialah gas pada suhu bilik. So kita tengok T. T ialah bukan logam. Untuk yang bukan logam 16, 17, 18 ni dia adalah keadaan dia gas pada suhu bilik. 13. Ammonium klorida. Hablo ni maksud dia adalah kristal. Pepejal pergi kepada gas amonium daripada pepejal pergi kepada gas proses itu adalah pemejal wapan sama juga gas kepada pepejal terbalik pun sama pemejal wapan Okey, nombor 14 antara yang berikut yang manakah ialah contoh tindak balas endotermik endotermik kita belajar ada dua endo dan exo endotermik ialah haba diserap suhu menurun exotermik haba dibebaskan suhu meningkat So dalam kes ni Bila cakap pasal endotermik kena ingat Pasal amonium Garam amonium dengan air Dia adalah endotermik ha, Senang je Ingat endotermik ingat garam amonium Soalan nombor 15 Rajah 8 menunjukkan susunan radas bagi satu sel ringkas Okey, ini adalah sel kimia di mana dia taruh dua logam yang berbeza untuk menjana voltan supaya lampu ni menyala. So, soalannya voltan yang lebih tinggi dihasilkan apabila zinc diganti dengan logam P. Apakah logam P? Awak kena hafal siri elektrokimia ni. Contohnya, kalau nak cantik, mesti ada zat besi supaya paras cukup anggun. Ataupun kalau nak kahwin, mesti ada zakat fitrah supaya perkahwinan cukup agama. Semakin Jauh jarak logam, semakin tinggi voltan yang terhasil. Semakin cerah lah mentol tu. Sekarang, mula-mula copper dengan zinc. Tampak copper dengan zinc. So, dalam jawapan ni, yang mana lagi jauh? So, magnesium lah. Magnesium dengan copper, jarak dia lagi jauh. Maka, voltannya lagi tinggi. Kalau lagi tinggi adalah copper dengan kalium. ke atas sekali. So, kena hafal siri elektrokimia. Soalan nombor 16, antara yang berikut yang manakah digunakan sebagai bahan api dalam reaktor nuklear? So digunakan ialah uranium 235. Ingat dia uranium dia adalah untuk menjana tenaga nuklear. Kalau cobak 60 digunakan sebagai rawat kanser kemoterapi. Nombor 17, bahan radioaktif yang manakah digunakan untuk membunuh dan mengawal pertumbuhan sel-sel kanser -sel dalam badan manusia. So, cobalt 60. Dia untuk rawat kanser. Kalau karbon 14 ni nak tahu umur artifak tu berapa tahun. Selalu ahli-ahli arkeologi lah guna karbon 14 ni. Contohnya Indiana Jones. Okay, C ni iodin 127 untuk penyakit thyroid. Uh, uranium 235 sebagai tenaga nuklear. Soalan nombor 18, rajah 9 menunjukkan tiga sinaran radioaktif X, Y dan Z melalui satu medan elektrik. Antara pernyataan berikut yang manakah betul? Okay, soalan ni dah baik dah. Sepatutnya soalan dia bagi plat positif dengan plat negatif saja. Soalan ni dah bagi tahu dah X ni negatif, Z ni positif. So X yang bercas negatif ni adalah beta, Y yang tak ada cas ni ialah gamma, Z bercas positif ialah alpha. So yang betul ialah Z ialah sinaran alfa. Okay, soalan yang ke-19. Apakah proses pembentukan imej pada cermin sata? Cermin yang korang tengok muka korang yang handsome dan cantik tu hari-hari. Dia adalah pantulan cahaya. Okay, soalan nombor 20. Menunjukkan gambar raja sinar pada kanta cekung. Okay, kanta cekung ni ada satu yang kena ingat. Bila keluarnya, kanta cekung ni kena ingat. P ni adalah imej. R ni ialah objek. So, jadi kat sini dia, dia, Pembentukannya tidak berfokus So, antara berikut yang manakah betul Jadi, image tidak boleh terbentuk Di atas skrin putih Itu yang paling betul 21, tentang pelangi ha, Semua hafalkan spectrum dia Michael Jackson kurang handsome Bila ia undur Kita ada merah, jingga, kuning Hijau, biru Indigo dengan ungu jadi proses yang berlaku ialah pembiasan. Ah ha, dekat Zex ni dia berlaku pelangi ni berlaku dua proses pembiasan dan satu proses pantulan. So pembiasan. Tapi kalau siapa tengok uh, reference yang lain ada yang cakap penyebaran. So kita ambil majoritilah yang cakap pembiasan. Tapi kemungkinan boleh juga betul tentang penyebaran. Soalan nombor 22. Nah, 12 menunjukkan susunan atom X dan Y. Bila kita lihat gambar macam ini, ada yang kecil, ada yang besar, ini adalah contoh alloy. Jawapan ni yang mana satu alloy, yang alloy ialah gangsa. Yang lain semua logam tulen. Soalan 23 adalah tentang proses haba, iaitu proses pembuatan amonia untuk buat baja. Jadi, dia kata yang manakah betul? Suhu dia mestilah 450, tekanan 200 atm, mungkin sebab besi so jawapannya C. Nombor 24 soalan form 5. Soalan yang pertama bab yang pertama. Apakah ciri istimewa organisma ini? Gambar rajah yang ditunjukkan ni kumpulan dia kumpulan alga. Nama organisma ni adalah Chlamydomonas. Dia mempunyai kloroplas yang menyimpan klorofil untuk proses fotosintesis. Jadi ciri istimewa dia dia boleh buat makanan sendiri menjalani fotosintesis. Soalan 25. Rajah 14 menunjukkan graf bilangan koloni bakteria yang terbentuk di atas permukaan agar nutrien. Kalau kita tengok, suhu dia meningkat pada suhu maksimum ni 37 ni bakteria paling aktif. Ha, ini adalah salah satu contoh faktor bakteria. Bakteria aktif pada suhu 37. Pergi okay, kepada soalan antara penyataan berikut yang manakah betul Jadi suhu optimum bagi pertumbuhan bakteria ialah 37 darjah Celsius Kena ingat ada banyak faktor lain contohnya kelembapan, kehadiran cahaya, altitude uh, Lagi untuk bakteria ni uh, Humidity, kelembapan dan sebagainya Boleh tengok dia punya faktor-faktor yang menyebabkan pertumbuhan bakteria 26 antara tumbuhan berikut yang manakah digunakan untuk merawat sel semua digunakan nak rawat sesama adalah halia. Sebab tu siapa sesama tu bolehlah beli kopi halia ke teh halia. Next, antara kelas makanan berikut yang manakah paling diperlukan oleh orang yang tinggal di kawasan beriklim sejuk lemak. Sebab bila iklim sejuk ni, dia memerlukan banyak tenaga. So, lemak tu boleh bagi dia lebih banyak tenaga berbanding makanan yang lain lagi satu dia boleh protect lah untuk kekalkan suhu badan. Okay next, 28. Jadual satu menunjukkan nilai kalori bagi tiga jenis makanan. So kat sini dia makan berapa? 100 gram mie goreng, 50 gram telur dengan 150 gram susu. So mie goreng tak payah tukar sebab dia makan 100 gram. Telur dia makan 50 gram, dia awak kena bahagi dua. Untuk susu, dia minum 150 gram. So, awak kena bahagi 100 darab 150 dapatlah ni bila dapat tambah semua. So, bila tengok kepada jawapannya kita tambah semua dapatlah nilai kalori dia berapa. Soalan nombor 29 ni tentang satu penyakit. Lumen yang normal dan lumen yang tersumbat. Kita panggil arterioklerosis. Arteri tersumbat. Dia terjadi apabila kita terlebih makan daging kerana daging banyak kolesterol. Soalan 30, antara nutrien berikut yang manakah diperlukan dalam jumlah yang sedikit iaitu mikronutrien? Besi jawapan dia. Soalan 31, Raja 16 menunjukkan satu proses kita nitrogen. Nitrogen di atmosfera, nitrat di tanah, dia ditukarkan oleh bakteria pengikat nitrogen. So yang manakah betul? Yang betul ialah B, proses pengingatan nitrogen, bakteria ada bakteria pengikat nitrogen. 32 maklumat berikut ialah tentang kesan pencemaran ke alam sekitar. Kalau kita tengok eutrofikasi ni adalah hin dia iaitu alga. Cakap je pasal eutrofikasi ni tentang alga yang banyak dekat kawasan-kawasan pertanian. Sebab apa sebab baja tu bila hari hujan dia mengalir kat sungai, mengalir dekat tasik, so dia boleh menyebabkan eutrofikasi. So sumber pencemaran ni adalah bahan buangan pertanian. Tiga puluh tiga, gas manakah yang menyebabkan hujan asid? Ingat je hujan asid, ingat nitrogen oksida. Kalau karbon monoksida, karbon dioksida itu menyebabkan kesan rumah hijau. Tiga puluh empat, antara yang berikut yang manakah dapat menyelesaikan masalah kesan rumah hijau? Tanam lebih banyak pokok. Bila tanam lebih banyak pokok, pokok akan serap karbon dioksida. Sekuranglah kandungan karbon dioksida di udara. Kalau CFC ni pasal ozon. Okey, kita pergi kepada soalan 35 antara bahan berikut yang manakah digunakan untuk menghasilkan sabun di dalam makmal So, jawapannya kita keperlukan minyak kelapa sawit dan alkali pekat. Contohnya, kalium hidroksida, natrium hidroksida campur dengan minyak kelapa sawit. Bila glukosa tambah dengan yeast adalah proses pembuatan alkohol. Okey, 36 dia kata penyataan manakah betul tentang proses penapaian glukosa tambahkan dengan yeast kita akan dapat etanol iaitu alkohol dapat juga karbon dioksida dengan tenaga sama juga ini adalah proses nak buat uh, selalu kita buat roti contoh yang lain adalah proses nak buat donat sebab apa donat tu naik dia boleh kembang sebab ada gas karbon dioksida okey 37 antara unsur berikut yang manakah membentuk lemak Lemak ialah gabungan karbon, hidrogen dan oksigen. Tiga puluh lapan, getah. Ha, kita dah ulang banyak kali getah. Getah ni dia akan bergumpal bila ada asid. Dia tidak akan bergumpal bila ada amonia. Ha, so jawapannya ialah bola. Tak kisahlah asid apa, mesti dengan amonia dia tidak bergumpal, asid dia bergumpal. Tiga puluh sembilan, aktiviti yang manakah mengenakan tekanan paling rendah. Hipotesis ni ialah semakin luas permukaan, semakin rendah tekanan. So, jadi tayar yang lebar lah. Bila tayar yang lebar, untuk kerendahan berat, maka tekanan dia kurang. Cuba korang bayangkan. Jika lori trailer yang berat tu pakai tayar basikal, pecah lah. Ha, sebab tu dia pakai tayar yang lebar. Ini adalah formula untuk tekanan. F, tekanan, bahagi dengan E, area luas permukaan. Soalan nombor 40. Seorang atlet berlari 200 meter dalam masa 25 saat. Berapakah kelajuan? Kelajuan sama dengan sesaran ataupun jarak bahagi dengan masa. Dapat jawapan 200 bagi 25. So, hmm. 8. 41. Ciri-ciri keselamatan dalam kereta yang boleh menyebabkan kesan negatif inersia. Jawapannya, tali pinggang keledar. Inersia ni adalah satu daya. Contohnya, bila kita duduk atas, uh, naik kita naik bas. Tiba-tiba bas berhenti mengejut, kita terhumban ke depan sedikit Dia adalah daya untuk mengekalkan keadaan asal ha, Contoh yang lain, contoh kita lari Tengah lari lelaju ni, lari 100 meter Tiba-tiba kita nak stop ha, Kita akan ter terlajak sikit ke depan Itu adalah inertia Dalam kes ni, bila dalam kereta tiba-tiba nak berat mengejut Kesan negatif ni adalah tali pinggang keledar Kalau tak pakai, kita terhumban ke depan 42. Tentang penuh bunsen. Ia ada gas, aliran udara. Dia nak cakap tentang konsep apakah yang digunakan. So, kalau kita tengok, konsep yang digunakan ialah prinsip Bernoulli. Ini senang je nak hafal. Kalau berkaitan tentang udara, prinsip Bernoulli. Kalau berkaitan tentang air, prinsip Archimedes. Uh, okay, simple ya. Yeah? 43. 43. Pempastoran. Ha, apakah kebaikan dan keburukan pempastoran? Pempastoran ni adalah untuk susu dengan jus. Kalau dipanaskan panaskan pada suhu 72 darjah untuk 15 saat. Kalau 63 darjah Celsius untuk 30 minit. Ha, kena hafal suhu dia. Kebaikan dia, vitamin tak musnah. Keburukan dia sebab dia tak panaskan pada suhu 100, spora bakteria masih ada. Ha, sebab spora ni hanya boleh dimusnahkan pada suhu yang tinggi. Okey, 44. Berikut ialah senarai fungsi satu bahan kimia yang digunakan dalam pemprosesan makanan. So kat sini dia kata memastikan makanan selamat daripada mikroorganisma berbahaya, memanjangkan hayat simpanan, mengurangkan kerosakan makanan. Semua ditunjukkan ni bila panjang-panjangkan hayat ni tentang bahan pengawet. So dia kata yang manakah betul? Yang paling betul ialah bahan pengawet. Kalau perwarna ni untuk makanan kelihatan menarik Penstabil ni contohnya dalam susu Siapa yang pergi kedai hero ke beli susu tu Tengok bila ada penstabil ni Dia mengekalkan keadaan emulsi So keadaan emulsi ni supaya uh, Dua benda tu boleh bercampur Then antioksiden melambatkan pengoksidan Okay next soalan 45 Kaedah yang manakah betul? So susu pempastoran Daging tak boleh pendinginan. Ini untuk buah sayur-sayuran. Daging kena penyejuk bekuan. Ha, kekacang ni selalu digunakan uh, firm vakuman. Okey, sikit je lagi. Jangan jangan skip. Ada lagi 5 soalan, 6 soalan. Then hydroponik. Ha, siapa pernah dengar hydroponik? Dia tanam macam dalam kabus tu, tak guna tanah. Penyataan yang manakah yang betul ialah penanaman tanaman tanpa tanah. Dan 47, pilih pandangan yang betul polimer dengan monomer. Polystyrena, monomer dia ialah styrena. Kalau itana, polimer dia polyitana. Kalau getah, getah ni getah daripada pokok tu, polimer. Monomer dia adalah isoprena, betul. Perspek ni, monomer dia adalah metil metakrilat. PVC vinil klorida. So, jawapannya B. 48. So proses ini getah asli tambangan sulfur menjadi getah pembalkanan. Getah terbalkan. Proses ni namanya proses pembalkanan. Okay next soalan 49 ha, tentang spektrum elektromagnet. Lepas dia sinaran UV ultra ungu, X ni ialah cahaya yang kita nampak warna merah, biru, hijau. Dia namanya cahaya tampak. Ha, cahaya nampak dan sinar infrared lepas tu Y gelombang radio kena ingat di antara UV dengan infrared ialah cahaya yang kita nampak iaitu cahaya nampak ok last sekali penyataan manakah yang betul tentang frekuensi gelombang frekuensi ialah bilangan gelombang lengkap sesaat jadi itu je untuk kertas percubaan 2 sains SPM 2020 kertas 1 Jangan lupa like, komen dan subscribe. Jangan lupa buat ulang kaji sebab SPM pun dah nak dekat. Okay, bye. Assalamualaikum dan salam sejahtera.